Betul atau tidak kalau saya katakan bahawa isu hudud ini timbul kembali setelah hampir dari pilihan raya kerana semasa memerintah 99 sehingga 2004 Presiden PAS sendiri iaitu Menteri Besar ketika itu saya masih ingat lagi pada 6 hari bulan Mac 2000 Presiden mengatakan bahawa hudu ini ia punya weightage ataupun pemberatannya ialah 0.0001% satu per sepuluh ribu. Apa pandangan pihak kerajaan? Terima kasih. Yang di pertua inilah akibatnya apabila agama kita jadikan sebagai alat untuk meraih sokongan mendapat keuntungan dunia. Dan ini adalah satu perbuatan yang dilarang oleh Al-Quran. Wala tashtaru ayati samanan qalila. Jangan jual ayat-ayat aku agama aku untuk dapat harta ataupun dengan harga yang sedikit. Mungkin kita rasa gaji menteri besar boleh bina kerajaan. Satu benda yang besar tapi pada Tuhan kecil. Mungkin kita ingat benang pilihan raya satu benda yang besar tapi pada Allah SWT kecil. Jadi tidak sewajarnya, tidak patut kita guna ayat-ayat Al-Quran agama hanya semata-mata untuk meraih perkara-perkara yang dunia yang seumpama ini. Ini kerana suatu masa dulu mereka mengkafirkan orang. Tak buat hudud. Bila mereka jadi pemerintah, mereka tak buat orang tanya. Nak jawab dia mestilah memperkecilkan benda ni. Kena kabur benda ni kecil. Bila benda ni kecil dalam Islam ada awlawiyat. Ada perkara yang mesti kita utamakan. Ada benda yang kita letak belakang dulu. Kita ada air sebotol tengah padang pasir. Masuk waktu zuhur. Air ni nak minum kena buat ambil air semayang. <laughs> Kalau kita minum air ni, Mungkin kita boleh berjalan lagi Tapi nak semayang Tapi kalau kita buat ambil air semayang Mungkin kita tak boleh minum Jadi apa mana nak buat? Dalam penilaian Tengok pada mana yang utama Dalam Islam, nyawa adalah yang utama Sebab nyawa ni lah Dengan ada nyawa, kita boleh buat pelbagai yang lain Dengan ada nyawa ni, kita boleh berusaha dan sebagainya Maka sebab itulah Dari segi hukum Fekah Kalau ada air sebotol, kita sesak tengah padang pasir Air ni hendaklah diguna, disimpan untuk minum Air semayang semayang boleh dengan tayamum sebab Islam ni agama yang luas ada toleransi ada jalan-jalan keluar sesuai untuk semua tempat sesuai untuk semua masa dalam keadaan susah dalam keadaan senang jadi air ni gunalah untuk minum simpan minum sedikit-sedikit jadi nak semayang tayamum ataupun keadaan-keadaan lain berjelasan. Jadi sebab itulah saya nak beritahu, alasai uh, Bila tak agama perlu, Ahmad. Ya, ni soalan. Dia dah gambar yang digunakan. Engke diguna. dak aya sembahyang. Engke dak aya sembahyang. Engke dak aya sembahyang. Susah kau nampak. Dia foto tu salah tu. Tapi ah. Kita kat tim. Ahmad, ya Ahmad. Kalau nak sembahyang mesti. Do Ahmad. Betullah. Ya Ahmad, jangan emosi. Aya sembahyang. Aya sembahyang. Oma, bukit payung. Salah, salah, salah contoh hang bawa tu salah. sebab itulah dari segi hukum fiqh kalau ada air botol kita sesat tengah padang pasir, air ini hendaklah diguna disimpang untuk minum. Air semayang semayang boleh dengan tayamum sebab Islam ni agama yang luas. Semayang wajib, ambil air semayang wajib tapi dalam keadaan terdesak air tak ada, air semayang boleh diganti dengan tayamum. Tapi apa yang mak. Air tak boleh tinggal. Sebab semayang wajib kita sebut dah ada kan semayang ni tak boleh tinggal macam hudud. Tak faham juga. Yeah. Ada seorang yang Tak penjelasan. Lah. Okey payung. Bukit Payung jangan panas telinga. Saya kita dengar semua ni. Saya minta duduk. Minta duduk. Duduk, duduk, duduk. Ya Muhammad, duduk. Bukit Payung. Ruang Bukit Payung ada nanti. Saya ingat kita tertik di dewan ni. Ya. Eh? Habiskan uh, Matu Akik. Tuan saya nak beritahu bahawa dalam keadaan tertentu kita ada Aba, benda yang kita berikan. Pengadil selama. ni pengadil betul. Adil ke? Pengadil apa? Hah? Pikir tugas apa kita nak beri kita mesti penjelasan. Ya Muhammad, duduklah dulu. Minta penjelasan, minta ya, dengan saya. Zari. sini tak boleh, belot sana boleh pasal apa? Ya Muhammad, ini jawapan kepada soalan yang ditanya Jawapan boleh? dia boleh kita mencela. Jawapan menyalahi fakta. Ya Muhammad, mana? Ha. Ah. Saya bagi peluang kalau nak minta minta dengan saya. Jangan biadak macam tu. Apa tak biadak pasal speaker biadak saya kena biadak. Pasal speaker biadak saya kena biadak. Ya ha? ah, mama. Speaker punya, mun nak guna betul diri. Speaker punya, mun nak guna betul diri. Speaker punya, mun nak guna betul diri. Ya mama. Ya bu ya bu mak, saya bergaduh. Duduk ya mak, saya minta duduk. Duduk ya, saya minta duduk dulu ya Mamat. Tak boleh duduk berdiri tapi jangan bercakaplah. Saya benarkan kan ya Mamat berdiri. Sila, betul ke? Kata yang di petua, hmm. wakil mana ada ingat idfa bil hiya ahsan. Buatlah dengan yang lebih baik. Bukan kalau orang samsing kita jawab dengan samsing. Memang kita ada hak. Tetapi jangan lebih tada alaikum fa tadu alaihi bimisli ma tada alaikum. Itu saya kata tapi jangan lebih. Ha. Hmm. Bimislim. Ya tapi jangan lebih kalau lebih tak bimisli. Lebihlah kalau yang dia betul cakap sepatah dua ya, patah Mama. cakap. Okey payung. Bahak gila, yeah. bahak gila. Kita tak nak dalam bahak lagi. Ya Muhammad. Ya Muhammad, so, ya kita ni nak dengar jawapan jangan kelirukan jawapan. So, Tidak tepatnya Muhammad ada ruang nanti. Payung saya nak beritahu penggunaan tadi Datuk Petua bila wakil daripada Haji tanya yalah dulu semua kata, orang faham dulu ini kata, bukit payung yang tak faham saja ya mak sila betul. habiskan ya mak terima kasih lengkapkan ya mak inilah macam ni ya mak saya nak saya nak minta ditegah lagi mak ini saya minta duduk dulu saya minta penjelasan ya mak bukan ruang Yang mak ini dengan agama yang mengelirukan orang agama ya mak ada ruang lain boleh tanya saya tak faham dengan ibu umat ni kita ada pemerintah ramai di atas ada ketua jabatan sangat faham akan situasi kita ni kita bagi ruang jangan menampakkan perangai kita kepada yang tak sepatutnya uh, soalan daripada Ajil tadi apabila bertanya tentang hudu yang suatu masa dulu pembangkang mengkafirkan orang-orang yang tidak menyokong mereka kerana tidak menyokong hudud kemudian apabila mereka menjadi kerajaan mereka kata hudud hanyalah suatu perkara yang kosong poin kosong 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 satu peratus Islam itu ada banyak perkara dan ada banyak yang perlu diutamakan berbanding dengan yang lain ada benda-benda yang disebut awlawiyat maka begitulah dalam keadaan-keadaan semasa kita hari ini walaupun kita tak mampu buat hudud walaupun kita tak laksanakan potong tangan sebat, gejang pada orang berzina tapi kita ada undang-undang yang menghukum pelakuan-pelakuan yang salah ke arah ini kita tak tuduh orang berzina karena nak tuduh orang berzina tak cukup saksi kita yang akan dituduh dengan tuduhan kawzah kita adakan tuduhan percubaan melakukan setubuhan haram ada denda ada undang-undang jenayah syariah kita yang menghukum orang yang melakukan kesalahan ini. orang yang berkerudukan mendatang ke keraguan ada undang-undang khalwat dan sebagainya maka sebab itulah datuk yang dipertua kita bukan menolak agama kita bukan tolak Islam tapi kita buat apa yang kita mampu dengan melihat apa yang perlu kita utamakan berbanding dengan pelbagai perkara dituntut oleh agama kita dalam konteks negara kita saya nak jawab yang wakil Cik Payung sebut saya nak tuk mana ayat wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun dia belum bertanya lagi Umar dia tanya dia saya nak tuk mana biar saya jawab tuk -tuk. sikit je saya ambil 2 minit paling lama ayat ni lama dah ulama-ulama tafsir kalau lah orang tak laksana dengan engkar kata hukum ni tak bagus hukum kita lebih bagus ni memang kafir tapi kalau kita tak laksanakannya kerana kita tak mampu ni tak ada masalah dan kalau kita benar-benar tak mampu macam orang tak pergi haji dia bukan makna dia engkar haji dan dia tak ada duit lagi ataupun dia ada duit dah ada kemampuan dah tapi nak tangguh nak buat tahun depan tak kafir lagi datuk yang dipertua saya nak tegaskan bahawa kerajaan kita bukanlah kerajaan yang meminggirkan agama kita ada jawatan kuasa fatwa kita ada pelbagai agensi agama yang membantu yang sentiasa menasihat dan memperingatkan kerajaan mendorong dan juga mengesyorkan kepada kerajaan apa-apa yang patut kita buat apa yang patut kita laksanakan demi memartabatkan agama dalam konteks negara kita sebab itulah orang luar hormat sangat kita Datuk Ibn Putua orang luar panggil kita negara Islam contoh cuma orang sebelah sana saja tak mengiktiraf kata kita ni bukan negara Islam lagi terima kasih tu, Tuan Ibn terima kasih Tahniah yang berhormat uh, Betul Rakit Bukit Bayung dah dijawab tadi Saya nak bagi ruang istimewa bawah pasal 474 Kepada mana Soalan yang ringkas sekali. kali Mane, sila Terima kasih Datuk Epa Sila ya oh, oh, Terima kasih Terima kasih, terima kasih. Saya so, dah, dah ingat Abu Sakot ni. Ah, <laughs> Terima kasih dari mu. Saya nak minta penjelasan sebab wakil daripada Batu Rakib cakap tentang semayan dengan hudu bezaan. Ada dua bezaan. itu memang bezaan semayan tu perduaan tiap, tiap, tiap seorang kena buat dia panggil perduaan tak buat tak boleh itu dosa kena kepada setiap orang yang meninggal sahaja yang tidak melakukan Adapun hudu ini perdu kifayah kewajipan ke atas masyarakat seluruhnya yang mewakili masyarakat itu adalah kerajaan bila kerajaan tidak melaksanakan hukum ini semua rakyat berdosa jika sekiranya dia mampu jika sekiranya dia mampu jika sekiranya dia mampu Saya nak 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 bagi tahu itu je bukan saya nak sanya, bukan saya nak berdebat tidak. <laughs> ha. Eh kita. kita ucap terima kasihlah kepada wakil ah. daripada ah. mana? Ah. Ya. Inilah yeah. yeah. tak padan kita nak bergaduh yang mana ni. Saya ingat uh, terima kasih pada Batu Rakit atas penjelasan yang mendapat apa ni perhatian dewan yang dengan baik.